Berdasarkan kajian Badan Kesihatan dan Morbiditi Kebangsaan di bawah Kementerian Kesihatan mendapati hanya 6% rakyat dewasa negara ini memakan buah-buahan dan sayur-sayuran pada kadar mencukupi. Dan masyarakat perlu mengetahui bahawa lebih banyak nutrisi diterima jika mengamalkan pemakanan banyak buah-buahan serta sayur-sayuran yang berkhasiat. Wartawan Zehra Zamri yang melakukan liputan acara pameran antarabangsa pertanian hortikultur dan agro pelancongan Malaysia MAHA 2016 di Serdang melaporkan. Sejajar meningkatkan lagi kesedaran itu, Kementerian Kesihatan dengan kerjasama Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani melancarkan kempen makan buah dan sayur. Kempen disempurnakan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam dan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Seri Ahmad Syabrici. Dari sudut sains, pengambilan pelbagai warna sayuran dan buah-buahan menjadi sumber antioksidan terbaik. Ia dapat menghindari individu dari mudah terkena beberapa penyakit kronik berkaitan jantung, kanser dan kolesterol darah. Kempen ini baik kerana satu mesej yang kita hantar ialah apa yang dipanggil suku-suku separuh. Suku-suku separuh, very catchy kerana it relates to the plate yang ada di depan di mana semasa kita ambil makanan, pastikan suku sesuku saja daripada piring makan itu diisi dengan contoh nasi ke, mie ke, carbohydrate base. Lagi satu ialah protein base. Ada. Lagi satu ialah protein base dan setengah mesti diisikan dengan sayur-sayuran dan buah. So that's the message saya dan Dato' Sabri Cik mau sampaikan kepada rakyat Malaysia pada hari ini. Kalau message ini boleh sampai dan ini boleh menjadi satu perubahan di dalam cara pemakanan rakyat Malaysia, ini akan mengurangkan pelbagai jenis penyakit and will reduce the burden for the Ministry of Health. Buah-buahan dan sayuran tempatan dikatakan mempunyai kandungan vitamin yang lebih tinggi serta harga murah berbanding yang diimport. Pengambilan lebih banyak buah-buahan dan sayuran juga perlu diseimbangkan dengan amalan senaman untuk mendapatkan kesihatan tubuh yang baik. Khasiat dan kesan positif dalam pengambilan buah-buahan dan sayur-sayuran memang tidak dapat disangkalkan lagi. Kedua-duanya turut mengandungi nilai-nilai perubatan yang mujarab jika diamalkan secara konsisten. Justru, sama-samalah kita menjadi masyarakat yang mementingkan pengambilan sayur-sayuran dan buah-buahan demi kesihatan sejagat. Zehra Zamri melaporkan untuk Berita RTM.